yang rumah kata PM dah jumpa Agong Khamis. Saya tak pernah dengar dan pernah termimpi tarikh itu.巫统今天举行党主席与首相特别见面会，巫统主席阿莫扎西表示，这是大选前最后一场跟基层领袖的会面，呼吁所有党员做好大选的准备工作。Pada 30 September apabila Majlis Tidak Tertinggi telah membuat keputusan, maka keputusan itu adalah merupakan keputusan resmi dari UMNO, iaitu pilihan raya wajib diadakan pada tahun ini. Kami telah meneliti laporan daripada Ketua Pengarah Meteorological Department, mendapati insya-Allah pilihan raya akan dibuat sebelum banjir. Tapi Datuk Seri, kalau secara logiknya, kalau kita nak buat sebelum banjir bulan November, ada sebulan lebih sebab kempen 2 minggu, okay? Jadi macam dia kena buat next week, kena dikompon. If we want that kind of answer before banjir. Dah, saya bagi tahu, saya nak semalam. 针对一党合作事宜，阿莫扎西也再次强调两党合作的首要条件，并且给了一党期限。So they must severe ties with Perikatan Nasional. Definitely. Have you given them a deadline as to when you came to come back to you? They knew the deadline given to them. When is that? Yeah, we should ask them. Is it at the end of this week? Another week? I heard it's at the end of this week. As early as possible. Saya memperakukan bahawa pertemuan telah saya adakan, saya telah lakukan dengan Presiden PAS. Dan apa yang telah kami perbincangkan adalah perkara mengenai dasar. Dan tentunya perkara ini telah saya bawa ke Biro Politik dan Majlis Tertinggi UMNO Malaysia. Keputusan Majlis Tertinggi ialah mengabsahkan jika PAS mahu bersama-sama dengan kita setelah memenuhi syarat-syarat yang telah kita tentukan. Tanpa memenuhi syarat-syarat itu, maka kami akan bergerak secara solo. Bukan kami overconfident, tetapi kami yakin bahawa tanpa mereka, tentunya kita mesti bergerak mengikut kaedah-kaedah peperangan bagi menghadapi pilihan raya secara kaedah tersendiri. Tetapi jika mereka mahu bersama-sama dengan UMNO dan BN, mereka bebas untuk menggunakan lambang parti mereka, tetapi kita boleh bertoleransi untuk menjalin kebersamaan jentera bagi menghadapi pilihan raya.